Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kuliah pada kali ini akan membicarakan tentang salah satu cabang seni Melayu iaitu seni persenjataan ataupun juga disebut juga sebagai seni ukiran Melayu mengkhusus kepada persenjataan. Bila kita sebut senjata orang Melayu dulu, sebenarnya ada berbagai jenis senjata yang pernah digunakan. Umpamanya senjata jarak jauh seperti meriam, lela rentaka, panah Kemudian kita juga ada senjata libas seperti pedang, parang, sundang Dan satu lagi yang begitu signifikan dalam kesenian Melayu ialah keris Keris adalah merupakan senjata tikam yang terkenal di alam Melayu Keris ini dibuat sebenarnya dengan menempa besi Sama ada lurus ataupun berluk Ini adalah satu contoh keris Dan keris ini adalah keris pendek, keris kecil Yang juga disebut sebagai keris selit ataupun keris sisip Ini yang dimaksudkan dengan berluk Jadi kalau kita lihat pada bilahnya itu, bilahnya berluk Ini adalah contoh keris kecil tetapi berluk sembilan Bilah mata keris ini dibuat dengan menempa. Nanti kita akan tengok uh, uh, ilustrasi ataupun gambar orang menempa besi. Menempa artinya besi itu dibakar, dicampur dan kemudian dibentuk. Kalau tidak ditempa maka ianya tidak diambil kira sebagai keris. Eh, umpamanya kalau kita ada sekeping uh, besi kemudian dipotong. Eh, walaupun dipotong berluk seperti keris ini, itu tidak dianggap sebagai keris. Eh. Keris mesti ditempoh bilah ini sama ada ditempa daripada besi sebatang ataupun campuran beberapa besi biasanya dicampur besi tawa dan besi baja besi baja adalah bahagian besi yang keras yang biasanya terletak di tengah-tengah bilah mata ini manakala besi baja adalah besi yang mengapit besi besi tawa adalah besi yang mengapit besi baja tadi dan apabila ditempa ianya membentuk satu corak pada mata yang disebut sebagai pamor mata. Jadi keris yang ada pada masyarakat Melayu daripada dulu sampai sekarang tersebar di seluruh Nusantara Melayu. Jadi oleh kerana itu keris terdapat di tanah Jawa, di Pulau Bali, Pulau Lombok, di Sulawesi, ataupun Bugis di Sumatera, di Aceh, Palembang Minang, Bangkinang Madura, Lampung dan juga di Semenanjung. Bila kita sebut Semenanjung ianya termasuk juga di selatan Thailand yang merupakan juga wilayah orang-orang Melayu Ini adalah keris diraja signifikannya keris ini dalam masyarakat Melayu sehingga hari ini jadi kita lihat keris Uh, keris masih digunakan dalam sistem uh, raja yang diamalkan di negara kita Malaysia. Jadi kalau kita lihat keris diraja ini biasanya terbagi dua, satu ialah keris panjang dan satu lagi ialah keris pendek. Uh, yang di sana uh, ini adalah keris pendek yang biasanya disisip di pinggang. Ini adalah gambar uh, penempaan uh, keris eh, oleh seorang empu. Bila kita sebut empu, empu artinya orang yang membuat keris eh, daripada awal sehingga selesai. Artinya orang yang menempa bilah mata kemudian membuat sarung dan juga hulu. Apabila orang itu ataupun tukang itu membuat bilah dan juga sarung dan hulu. Sarung dan hulu juga disebut sebagai pakaian. Jadi empu keris ialah orang yang membuat bilah mata dan juga pakaian keris lengkap. Itu disebut sebagai empu. Ada juga tukang yang hanya mampu membuat bilah mata tetapi tidak ada kemahiran untuk membuat uh, sarung dan juga hulu. Maka yang membuat bilah mata sahaja tidak dipanggil empu tetapi dipanggil pandai besi. Kemudian ada pula orang yang hanya mampu membuat sarung sahaja dan ada yang hanya mampu membuat hulu. Jadi biasanya tukang hulu dan juga tukang tukang hulu dan juga tukang sarung ini kita panggil sebagai tukang ukir dan ada tukang yang mampu mengukir halus pada hulu keris itu juga disebut sebagai tukang ukir halus. Ini juga ilustrasi yang menunjukkan penempaan bilah mata keris. Kita perhatikan macam mana bilah itu dicampur-campur besinya, kemudian dibakar dan ditempa, kemudian mula dibentuk, dipukul untuk membentuk apa yang disebut sebagai bekalan mata keris. Dan akhir sekali, semakin dapat kita lihat ini adalah merupakan bilah mata yang berbentuk lurus yang berjalur-jalur pada bilah mata inilah yang disebut sebagai pamor ada banyak pamor ada banyak jenis pamor pada bilah keris Melayu yang ini disebut pamor lilit ubi ataupun kalau istilah keris Jawa disebut sebagai pamor buntil mayat. ini adalah bahagian-bahagian pada sebilah keris kalau kita perhatikan macam yang saya sebut tadi ya yang pertamanya ialah bahagian hulu kris hulu kris itu yang di atas sekali itu itu hulu kris sebenarnya itu hulu kris kemudian sampirnya ini sampir juga disebut pelayar pelayar itu sampir kemudian batang seronai ini yang di tengah sini batang seronai dan akhir sekali yang di bawah ini disebut kasut kemudian antara hulu dengan mata Eh, dihias dengan apa yang disebut sebagai pendoko. Ini adalah pembahagian uh, fizikal pada sebilah keris. Pada mata keris pula, kalau kita perhatikan mata keris ya, mata keris, eh, mata keris itu yang pertamanya ialah uh, puting, eh, puting keris. Puting keris ini adalah bahagian yang uh, disambung ke uh, hulu keris. Kemudian pada bahagian pangkal mata itu disebut sebagai ganjar. Ganjar. Kemudian bahagian yang di bawah daripada ganjar itu disebut sebagai belalai gajah atau juga disebut sebagai akut. Ada keris yang ada akut, ada keris yang tidak ada akut. Maknanya tidak ada belalai gajah. Yang tidak ada belalai gajah itu disebut sebagai akut bisu ya, Itu pembahagian secara kasar pada bilah mata keris Ada berbagai jenis keris Melayu uh, Semenanjung hmm, Iaitu yang biasanya uh, terdapat ya, di Semenanjung Daripada selatan Thailand tadi saya katakan Sampailah ke selatan Semenanjung ya, umpamanya keris patani ataupun keris cenuk Keris patani, cenuk ini tentulah terdapat di uh, patani eh, seperti keris tajung, keris bugis, keris, uh, keris sarah dan juga keris coteng. Kemudian kita ada keris uh, yang terdapat di negeri Kelantan. Negeri Kelantan biasanya keris yang dihasilkan uh, di Kelantan disebut sebagai keris tukcu, keris Debek, keris beko eh, dan juga keris alang. Nanti kita akan lihat uh, ilustrasinya, gambarnya. Kemudian kita ada keris uh, di negeri Terengganu. Terengganu biasanya uh, menghasilkan melela dan bugis. Uh, Pahang menghasilkan keris uh, bugis. Uh, Melaka menghasilkan keris tempaan Melaka yang juga disebut sebagai keris menanjung. Kemudian uh, di Kedah juga terdapat keris uh, bugis, keris alang. Di Perak eh, keris bugis. Kemudian Johor-Riau eh, biasanya keris bugis. Bila saya sebut keris bugis, artinya... ...bentuk bilah mata keris dan juga pakaiannya... ...dipengaruhi oleh bentuk keris bugis. Keris menanjung dipengaruhi bentuknya oleh bugis. Kalau kita perhatikan ini adalah merupakan contoh keris tajung... ...sama seperti mana yang terdapat di dalam ilustrasi itu. Keris tajung adalah keris yang dihasilkan di Patani... Bentuknya agak luar biasa Pakaiannya agak luar biasa Kerana sarungnya Sarungnya Berbentuk seperti sampan Ataupun perahu tajung Kerana itu ianya disebut sebagai Keris tajung Sampirnya berbentuk seperti perahu tajung Kemudian pada hulu keris ini Kalau kita perhatikan Hulunya berbentuk seperti Karakter wayang kulit Bentuknya seperti karakter wayang kulit Ya. Yeah. Dan ada beberapa jenis uh, rupa ya yeah, pada uh, hulu keris ini. Ada yang disebut sebagai keris tajung bangsa agung, ada yang disebut sebagai keris tajung temenggung, keris tajung bendahara dan keris tajung uh, botakala. Ukiran yang halus pada uh, hulu ini ...sebenarnya kalau kita lihat dari dekat akan kelihatan seperti ukiran bunga. Sebenarnya ini adalah bunga uh, tapak silat patani. Diabadikan pada hulu keris tajung. Bilahnya biasanya dibuat daripada bilah yang lurus ataupun berluk. Dan uh, kebiasaan bilah keris tajung adalah dari jenis bilah pandai saras sama ada pandai saras lurus atau pandai saras berluk. Yang di tangan saya ini ialah keris tajung pandai saras berluk. ini kalau kita perhatikan ianya berluk. Ya. Ini adalah keris tajung. Keris tajung adalah merupakan keris Melayu semenanjung dari utara iaitu dari Patani, dari daerah Patani. Yang keduanya ialah keris coteng. Keris coteng juga dari wilayah Melayu di selatan Thailand hari ini. Dan kalau kita perhatikan ada sedikit persamaan antara keris coteng dengan keris tajung iaitu pada hulunya. Tetapi kalau kita perhatikan keris coteng paruh ya paruh pada hulu ini lurus tidak bengkok seperti uh, hulu tajung. Jadi keris uh, coteng mempunyai paruh ataupun hidung yang lurus dan uh, sedikit kelainan pada sampir. Sampir coteng itu sedikit berbeza daripada sampir pada keris tajung. Apapun keris ini juga berasal dari uh, daerah utara Semenanjung yang ketiga ialah keris pandai sarah. Keris pandai sarah adalah merupakan keris juga dihasilkan asalnya di Patani di utara semenanjung oleh seorang empu yang bernama Sarah. Sejarah menunjukkan bahawa satu ketika empu ini berpindah dari tanah Jawa, ada setengah pendapat mengatakan beliau ini berasal dari Majapahit pada waktu itu. Kemudian berpindah ke wilayah Patani dan di patani sana beliau menghasilkan terus menghasilkan uh, keris bilah-bilah keris dan oleh kerana uh, bilah keris beliau menjadi semakin uh, popular uh, maka terkenallah keris beliau itu dengan nama keris pandai sarah. Ada orang menyebutnya sebagai pandai saras. Ada yang menyebut sebagai pandai saraf. Hmm. Tetapi barangkali kerana perbezaan dialek uh, wilayah. Uh, Maka ada yang mengatakan bahawa sebenarnya nama beliau ialah Sarah Jadi keris-keris yang beliau hasilkan Kalau kita perhatikan Bilah yang dihasilkan sama ada berluk ataupun lurus Mempunyai tulang di tengah-tengah Jadi keris pandai Sarah ini bilahnya mempunyai tulang Ini kalau kita lihat lebih dekat lagi Bilah yang mempunyai tulang di tengah Ini adalah merupakan salah satu ciri yang begitu ketara Pada keris pandai Sarah yang keempat adalah keris tukcu. Keris tukcu adalah keris yang dihasilkan oleh seorang empu yang uh, dipanggil tukcu oleh masyarakat setempat. Dipercayai beliau menghasilkan keris di daerah Palembang Kelantan. Karena itu uh, dianggap bahawa keris tukcu adalah merupakan keris Kelantan asli ciri-cirinya antara lain pada bilah kerestukcu ini seperti mana yang kita perhatikan pada ilustrasi ini kalau kita perhatikan selain daripada terdapatnya tulang dan juga lurah dilurahkan sebenarnya keseluruhan bilah ini terdapat juga satu tanda yang melengkung di sini dan ini adalah merupakan ciri-ciri yang sangat unik yang hanya terdapat pada kerestukcu eh ini adalah merupakan lurah melengkung yang hanya terdapat pada keris tukcu. Dan tadi kita melihat eh, akut, yang ini yang dikatakan akut bisu. Akut bisu artinya tidak ada belalai gajah. Eh, salah satu ciri keris tukcu, dia tidak mempunyai akut ataupun disebut sebagai akut bisu eh, pada pangkal bilah mata. Ini keris tukcu. Seterusnya keris melela. Dan keris melela yang banyak dihasilkan di Terengganu dan kita perhatikan bahawa uh, kawasan ini disebut sebagai ganja ganjar ataupun juga sesetengah orang menyebutnya sebagai aring dan oleh kerana dia berombak maka ini disebut sebagai aring kedut kemudian ada belalai gajah di sini dan kita perhatikan bahawa keris melela juga beralur ya, beralur pada bilah matanya selain daripada mempunyai tulang ya. Yang terkenal ialah melela tulang bulat Selain daripada melela tulang tajam, tulang biasa Kalau kita perhatikan keris melela ini Oleh kerana dia beralur begini Maka keris ini bilah matanya dianggap lebih berbisa Kerana apabila ditikam ke dalam tubuh musuh Alur ini akan menyebabkan udara lebih banyak masuk ke dalam badan dan udara yang masuk ke dalam badan akan menolak keluar lebih banyak darah Jadi kalau ditikam dengan bilah keris melela ini biasanya darah akan berhamburan keluar Dan itu akan sebenarnya lebih mencederakan musuh Ini adalah keris bugis semenanjung Disebut bugis semenanjung kerana keris bugis bentuk bugis ini dihasilkan, ditempa, dibuat di semenanjung ada keris bugis yang dihasilkan di Sulawesi, itu disebut sebagai keris bugis Sulawesi. Bentuknya sedikit saja berbeza daripada bugis menanjung. Ada keris bugis juga dihasilkan di Sumatera, itu disebut sebagai bugis Sumatera. Apakah ciri-ciri yang ketara pada keris bugis? Kalau kita perhatikan bilah mata keris bugis ini, eh, pangkalnya lebar dan tegap. Ini adalah merupakan ciri-ciri keris bugis menanjung. Dan tentulah bilah mata keris bugis menanjung ini mempunyai pelbagai pamor. Kemudian kalau kita perhatikan pada sampir keris bugis menanjung, sampirnya menampakkan ciri-ciri yang sangat unik dan berbeza berbanding dengan keris-keris Melayu semenanjung yang lain. Di tangan saya ini adalah merupakan satu contoh ya, keris bugis menanjung kalau kita perhatikan dia mempunyai sampir yang agak tebal, sampir yang agak tebal, lebar. Dan kalau kita lihat bilah matanya, pada pangkal bilah mata itu, dia agak lebar. Dan yang di tangan saya ini adalah merupakan keris bugis menanjung lurus. Pada ilustrasi di skrin, pada layar itu adalah merupakan bilah mata keris bugis menanjung berluk Yang di tangan saya ini lurus Tidak berluk Seterusnya ialah keris alang Keris alang ini adalah merupakan keris yang panjang Keris alang adalah merupakan keris kuasa artinya keris alang ini tidak dibawa untuk bertarung ataupun untuk bertempur biasanya dipegang di tangan untuk menunjukkan kuasa ataupun otoriti yang dimiliki oleh orang yang dilantik sebagai wakil kepada Sultan pada waktu itu kalau yang pendek keris alang yang pendek yang digunakan untuk disisip di pinggang itu disebut sebagai keris anak alang kalau panjang lagi, lebih kurang 20 inci ke atas, itu disebut sebagai keris penyalang. Atau juga disebut sebagai keris hukum. Sewaktu kegemilangan kerajaan Melaka dan juga kerajaan Kedah Tua, keris penyalang, ataupun keris hukum tadi, digunakan untuk menjalankan hukuman bunuh ke atas pesalah-pesalah. Caranya ialah dengan menusuk... Eh, uh, Pesalah yang telah dijatuhi hukuman mati itu di uh, antara tulang selangka sebelah kiri. Kemudian ditekan keris tersebut untuk masuk uh, menembusi jantung melintang uh, menembusi jantung dan apabila dicabut uh, keris itu maka orang yang dihukum itu akan uh, mati. Jadi ini adalah merupakan cara menjalankan hukuman bunuh pada zaman kerajaan Melaka dan juga kerajaan Kedah Tua menggunakan keris penyalam ataupun keris hukum keris beko adalah merupakan keris pendek juga disebut sebagai keris lidah ianya masih merupakan keris senjata tetapi lazimnya diguna oleh guru ataupun orang yang mengajar disisip di pinggang dan apabila uh, disisip di pinggang, kalau orang lihat eh, orang yang mempunyai keris beko ini, orang akan tahu pada waktu itu bahawa si pemakai keris ini adalah merupakan seorang guru. Eh, disebut keris beko kerana bentuk uh, bilahnya itu menyerupai buah beko. Uh, kalau buah beko tu uh, mungkin lebih kurang rupanya seperti uh, kacang parang begitu. Keris Debet ini keris yang dihasilkan di negeri Kelantan disebut Debet. Debet itu artinya tidak sempurna. Keris Debet adalah merupakan keris yang dibuat secara tergesa-gesa dalam keadaan terdesak. Umpamanya apabila musuh sudah pun masuk ke negara ke kawasan kita Kemudian kita tidak ada senjata, terpaksa menempa sebilah keris eh, dalam keadaan tergesa-gesa. Dan tentulah keris itu tidak begitu sempurna, maka itulah yang dia disebut sebagai keris debik. Ini adalah merupakan keris menanjung. Eh, keris menanjung kalau kita perhatikan sama ada lurus ataupun berluk, bilah matanya uh, adalah merupakan uh, bilah mata yang menyerupai bilah mata keris bugis. Ini adalah kerana pengaruh daripada keris Bugis. Seperti mana yang kita baca dalam sejarah, kerajaan Melayu dahulu kala banyak dipengaruhi oleh Bugis. Ini satu contoh keris Melayu semenanjung. Kalau kita perhatikan bentuk sampirnya, ini disebut sebagai sampir tebing. Sampir Melayu dan hulunya juga telah merupakan hulu uh, Jawa demam yang popular uh, uh, di kalangan orang-orang Melayu pada uh, zaman dahulu kala dan bilah mata adalah bilah mata keris menanjung yang dapat kita lihat ciri-cirinya dipengaruhi oleh ciri-ciri Bugis